Dalam kita bercerita tentang Tafiz Kepimpinan ni Banyak benda-benda yang kita akan berikan pendekatan Selain daripada hafazan Maksudnya ilmu-ilmu syariah kita ajar Usul fiqh kita ajar Ulum hadis kita akan ajar juga Kemudian apa nama, maksud syariah pun ada Tapi dalam masa yang sama kita nak Pemimpin itu bersedia dengan ilmu-ilmu kepimpinan juga Maksudnya ilmu psikologinya, sosiologinya, ekonominya, politiknya, pentadbiran negaranya macam ni macam mana seorang pelajar tu boleh handle maknanya boleh kuasai benda-benda ni ya yeah? sedangkan seorang pelajar tu kadang-kadang hafal pun masalah ni nak campur lagi ulang-ulang syariah lagi ulang-ulang berkaitan dengan mm berkaitan dengan kepimpinan lagi lagu mana tu Ustaz uh, sebab itulah kita sebut uh, antara bidang yang perlu kita terokai dalam bidang hafazan ni adalah tahfiz uh, kepimpinan dia bermaksud uh, selewatnya semasa di peringkat menengah lagi kita dah dedahkan kepada pelajar tentang tanggungjawab kita sebagai seorang pemimpin untuk diri kita juga untuk orang ramai dan negara kita berhasrat untuk melahirkan kepimpinan negara yang lahir daripada didikan agama termasuk yang menghafaz al-Quran jadi, untuk lahirkan ini, uh, tidak cukup sekadar menghafaz, tetapi daripada awal lagi, kita didedah. Contohnya dengan uh, asas uh, tadabur. Maknanya contoh pelajar daripada tingkatan satu lagi, uh, didedahkan dengan asas. Ayat-ayat Al-Quran yang dihafaz tu dia perlu baca dan dia perlu faham. Uh, dan uh, dia boleh ambil uh, pengajaran, didedahkan. Ayat-ayat yang kita baca ni apa pengajaran yang kita boleh ambil. Dalam masa sama, kita juga boleh dedah kepada pelajar tentang istilah-istilah ataupun kalimah ayat al-Quran tu satu kalimah satu kalimah untuk pelajar boleh boleh sebut dengan baik dan dia boleh faham dan dia boleh hafaz. Maknanya secara automatik dia menghafaz bahasa Arab melalui kalimah-kalimah yang ada di dalam al-Quran. Apabila sampai satu tahap contohnya pelajar berada di peringkat menengah atas tingkat tempat ataupun tingkat tempat lima, melalui asas tadabu ni kita dah boleh dedah secara lebih meluas tentang istilah-istilah yang al-Quran guna contohnya Quran ni hudan linnas hudan lil muttaqin jadi kita boleh bincang dalam asas tadabu, apa itu hidayah supaya budak di peringkat menengah lagi dia boleh faham uh, apabila disebut Quran ini sebagai hidayah kepada manusia, khususnya kepada orang yang bertakwa. Mm -hmm. Kita boleh uh, huraikan juga apa itu takwa. Apa itu ciri-ciri seorang yang bertakwa. Apabila sampai kepada ayat, contohnya berkaitan dengan uh, kepimpinan, tanggungjawab. Uh, contoh, mm -hmm. Ij'alni ala khazainil ard. Inni hafizun alim. Maknanya melalui kisah nabi Yusuf di situ menceritakan kepada kita ciri-ciri asas seorang pemimpin. Jadi peringkat menengah lagi kita dah dedah kepada pelajar tahfiz khususnya ciri pemimpin antaranya hafizun alim ataupun uh, qawi uh, amin. Maknanya satunya mesti seorang yang amanah. Seorang yang uh, bertanggungjawab. Seorang yang mempunyai uh, ilmu yang cukup untuk menjadikan dia melayakkan dia jadi seorang pemimpin sama ada ilmu uh, agama asas uh, akidah uh, ilmu yang melengkapkan dia untuk memahami Islam uh, syariat sebab itulah uh, kita perlu didedahkan ping awal kepada asas ulum syariah selain daripada tauhid selain daripada fiqah, selain daripada sirah uh, kita boleh dedahkan secara umum kepada pelajar Contohnya asas uh, usufik, uh, asas uh, ulum Al-Quran, asas uh, mustalah hadith, uh, asas maqasid uh, syariah. Dalam masa yang sama, kita juga perlu dedah kepada pelajar ni uh, ilmu-ilmu moden lah kita kata berkaitan dengan kepimpinan. Sebab itulah kita perlu dedah kepada peringkat menengah lagi. Contohnya asas ilmu berkaitan dengan uh, pengurusan, perancangan strategi ilmu, uh, sains politik, uh, contohnya uh, uh, ilmu Uh, berkaitan dengan sejarah uh, ketamadunan uh, manusia, uh, semua ilmu-ilmu ni kita rasa boleh uh, didedahkan secara umum kepada pelajar peringkat menengah yang kita nak bentuk dia sebagai uh, pemimpin. Uh, begitu juga contohnya ilmu berkaitan dengan psikologi dan uh, sosiologi uh, supaya uh, pelajar yang hafal Al-Quran ini dia juga memahami tentang Tobi'ah penciptaan manusia, cara dia berfikir persekitaran yang boleh membentuk sikap dan pemikiran serta tindak tanduk dia itu perlu dihayati oleh pelajar-pelajar yang menghafal al-Quran yang kita nak jurus kepada kepimpinan. Tentunya secara asasnya nampak agak banyak macam mana kita nak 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 susun jadual sebab itulah kita rasa kalau pelajar dia boleh hafaz seperti Al-Quran, 30 juzuk dia boleh hafal. Ertinya, madah-madah lain yang dia ajar, e, agak mudah bagi dia untuk dia ingat dan dia untuk dia faham. Cuma kita boleh susun e, masa dia. E, masa pagi, masa tengah hari, atau waktu malam, masa-masa e, tertentu, waktu waktu cuti. Dan ada jadual harian resmi ada sebahagian daripada mata pelajaran yang kita perlu terap kepada pelajar ni dalam bentuk seminar macam contohnya ilmu moden yang menjadi pelengkap tu semua 4 5 ilmu tu kita boleh betuk dalam bentuk seminar mana dalam tempoh setahun tu berapa kali contohnya 5 kali ataupun 7 kali satu-satu kali program tu makan masa mungkin antara 2 hingga 3 jam kita rasa sudah cukup untuk kita dedahkan asas ilmu tadi sama ada ulum syariah yang berkaitan dengan uh, usul fiqah syariah uh, mustalah hadis ulum quran ataupun ilmu moden yang kita kata ilmu berkaitan dengan uh, pengurusan ilmu uh, sains politik uh, ilmu asas uh, keuangan dan ekonomi ilmu berkaitan dengan psikologi dan sosiologi ertinya yang kita target apabila pelajar ada, keluar daripada peringkat menengah dia sudah ada asas yang begitu kukuh sama ada di sudut hafazan al-Quran dia fik yang ada pada dia kefahaman uh, berdasar kepada ilmu yang dipelajari asasnya melalui tadabbur al-Quran dan kita sebenarnya ada satu lagi antaranya contohnya fik uh, al-Quran mana fik al-Quran ni kita lebih fokus kepada kisah-kisah uh, ayat-ayat -kisah, uh, yang kita boleh jadikan dia sebagai bahan untuk kita membentuk Uh, watak kepimpinan uh, yang ada pada pelajar. Baik, maksud, maksudnya dia pelajar ni pada pandangan Ustaz memang mampu lah menghayati ataupun memahami semua subjek-subjek itu. -subjek Jadi kemampuannya berdasarkan sekolah dia Ustaz pandangan memang pelajar mampu. Sebahagian pelajar ia ada kekuatan hafazan. Hmm. Uh, dia boleh hafal Al-Quran sebahagian dalam tempoh dua tahun, dalam tempoh tiga tahun. Hmm. Dan sebenarnya untuk melahirkan uh, pelajar Hafiz ke arah kepimpinan ni, dia sebenarnya tidak menjadi uh, syarat yang pasti dia mesti hafal 30 juzuk. Yeah. Itu kita tengok uh, kemampuan uh, pelajar itu sendirilah. Mm -hmm. Kalau dia tidak mampu hafaz 30 juzuk, yang pentingnya 20 juzuk dah sudah banyak, mm -hmm. 10 juzuk pun sudah banyak. Okay. Yang pasti yang mesti adalah dia boleh baca dengan baik dengan lancar mengikut hukum-hukum uh, tajwid dan lebih penting lagi dia memahami dan dia menghayati dan uh, melalui ilmu yang ada di dalam Quran dia boleh membentuk uh, kepribadian uh, hidup dia sebab itulah dalam uh, tahfiz kepimpinan ni uh, kita memberi uh, penekanan yang yang fokus juga kepada kita panggil akhlak ataupun adab ataupun kita panggil tazkiyah an-nafs supaya budah terdedah daripada awal lagi hati perlu dirawat hati dia perlu suci mm -hmm. uh, daripada sifat-sifat uh, mazmumah mm -hmm. maknanya istilah uh, tasawuf ataupun tazkiyatun nafs kita kena kosongkan takhliah uh, mm -hmm. hati kita daripada sifat-sifat yang mazmumah yang buruk dan kita mesti hiasi takhliah dia dengan sifat-sifat uh, yang mahmudah dengan akhlak-akhlak yang mulia dan uh, kita uh, tajalliah maknanya kita zahirkan dalam kehidupan tu jadi nampak pelajar ni seorang yang berakhlak, seorang yang bersifat asid ke, benar yang yang adil dalam kehidupan harian dia bersama pelajar sebagai langkah awal laluan untuk dia jadi seorang pemimpin